Aku nak tanya korang satu soalan, okey? Bila balik rumah tengah panas-panas kan, korang terus set aircon dekat 16 darjah Celsius tak? Kalau ya, sebenarnya korang tak keseorangan lah, okey? Sebab hampir setiap rumah yang aku pergi servis, aku nampak benda yang sama, okey? Sebab apa? Remote aircon mesti set dekat 16 darjah Celsius. Lepas tu, aku tanyalah dekat abang tu kan. Okey, bila aku tanya kenapa, depa cakap aku nak bagi bilik cepat sejuk bang. Sebab tu saya set 16 darjah Celsius. Okey, jawapan ni aku dengar berkali-kali, tapi betul ke fahaman set 16 darjah Celsius ni? Okey. Kalau jawapan dia tak. Habis tu kenapa hampir semua yang masih buat macam ni? Itu yang aku akan terangkan dalam video ni. Korang kena stay tune je. Okey, dalam isu ni aku tak salahkan siapa-siapa lah, sebab memang ramai yang fikir macam tu. Okey, macam aku pada awal pun aku fikir macam tu juga. Aku set 16, okey, kononnya untuk cepat sejuk. Okey, bila nampak nombor 16 darjah Celsius ni, kita terus fikir lagi rendah suhu, lagi cepatlah bilik sejuk kan. Tapi sebenarnya bukan macam tu cara aircon bekerja. Okey, bila kita on aircon je, kompresor memang akan bekerja kuat untuk turunkan suhu bilik korang. Tak kisahlah korang set 16 ke, korang set 24 darjah Celsius ke, dia tetap akan buat kerja untuk sejukkan bilik korang. Korang cuba bayangkan hari tu panas lah. Okey, korang nak onkan bilik korang pada tengah hari. Okey, tengah hari memang panas lah. Okey, katakanlah suhu dekat luar 35 darjah Celsius dan suhu dalam bilik korang lebih kurang dalam 30, okey, lebih kurang dalam 30 darjah Celsius lah. Okey, 30 darjah Celsius masih panas lagi lah. Memang kalau korang tidur dalam bilik korang, memang korang akan rasa tak selesa. Okey, cuba bayangkan korang masuk bilik, okey, ialah panas kan. Korang set terus 16 darjah Celsius, okey. Aku nak tanya korang lah, daripada 30 nak pergi ke 16, berapa lama nak aircon korang jalan? Itulah persoalan dia. Okey. Kalau korang set 24 darjah Celsius je, 30 nak ke 24 tak jauh, dan kompresor korang takkan jalan lama untuk dapat suhu yang korang set, suhu yang korang minta untuk sejukkan bilik korang tu. Okay, ini aku nak share pengalaman aku sendiri ketika aku pergi servis aircon dekat rumah orang lah kan. Okay, setiap kali aku pergi servis, aku nampak dekat remote mereka set 16 darjah Celsius. Okay, dan bila aku tanya, tahu tak mereka jawab apa? Bang, saya set macam ni sebab saya nak cepat sejuk lah aircon dalam bilik rumah saya. Okay, dan bila aku terangkan cara aircon bekerja, barulah mereka faham yang selama ni mereka dah cuma salah faham tentang fungsi tetapan suhu tu. Aku pun tak pasti mana mereka dapat fahaman yang mengatakan bila set suhu 16 darjah Celsius, bilik cepat sejuk. Itu soalan dia. Jadi maksudnya tak boleh langsung ke set 16 darjah Celsius ni? Tak ada mana ke set 16 darjah Celsius ni? Okey, bukan macam tu. Kalau bilik korang memang panas sangat pada hari tu, tak ada masalah pun kalau korang nak set dengan suhu 16 darjah Celsius, korang nak set rendah sekejap. Tapi bila bilik korang dah rasa selesa, korang rasa sejuk, naikkan semula lah suhu tu sekitar 24 ke 26 ke. Aku rasa ni lebih selesa untuk korang berada dalam bilik korang. Kalau rasa terlampau sejuk lah, aku rasa sebenarnya korang tak selesa kalau sampai tahap korang kena tarik selimut tebal-tebal. Sebab apa? Oh, sejuk lah, aku kena tarik selimut. So, tak ada mana lah korang set suhu sampai macam tu kan. Tapi korang last korang masih tarik selimut juga. Sebab tu aku kata suhu paling selesa untuk korang berada dalam bilik atau untuk korang berehat sebenarnya adalah sekitar 24 darjah Celsius ke 26 darjah Celsius je. Okay, sekarang aku pula nak tanya korang lah. Okay, sebelum korang tengok video ni, korang memang jenis set 16 darjah Celsius juga ke? Okay, cuba korang komen dekat bawah, korang share dengan aku suhu yang korang selalu set. Tak kisahlah korang set 16 ke, korang set 24 ke, dan korang boleh share pengalaman ni dengan kami semua. Okay, kita bukan nak salahkan sesiapa, cuma kita nak kongsi pengalaman masing-masing saja. Okay, kita sama-sama nak belajar. Okay, kalau set rendah jadi apa, kalau set tinggi jadi apa. Okay, mana yang lebih baik. Okay, itu saja. Okay, kalau korang rasa video macam ni bermanfaat,
jangan lupa like, subscribe dan share video aku, okey. Yang siapa belum subscribe, subscribe lah channel aku, Puri Botak. Tak ada kena bayar apa, free saja korang tekan button subscribe tu, okey. Jumpa lagi di next video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.